Ada orang tanya hukum baca Quran di kubur. Ada seorang ustaz tu kata bukan daripada ajaran Nabi baca Quran kubur. Baca Quran ni mana-mana pun boleh hukum dia. Ikutlah ataupun hunyo boleh baca, naik kereta pun boleh, dalam mesin basuh pun boleh. Tengah makan dalam KFC boleh baca belaka, kecuali tempat yang dilarang baca Quran seperti dalam tandas. Maka kalau kita tengok ada orang baca Quran dalam tandas, waktu boleh tegur. Tapi kalau orang dok baca Quran tangga, dalam atas mutu, atas kipas, gantung di mesin basuh ko, tak ada masalah gapo. Nabi kata bacalah Quran kerana satu huruf tu 10 pahala kebajikan. Siapa dia kok ustaz ni melarang orang baca Quran kubur? Nabi tak pernah larang pun baca Quran kubur. Dia Nabi kok pandai-pandai nak buat syariat. Nabi Muhammad tak larang dia nak pandai-pandai ajar, barang tak leh pula. Kita ke ikut Nabi Muhammad. Kalau Nabi Muhammad tak larang boleh buatlah, tak ada masalah gapo. Dia kata Nabi tak buat pula. Nak laranglah tu. Maka tak ada masalah gapo. Bahkan imam-imam, salah satunya Imam Nawawi sebut sunat baca Quran di kubur. Kalau ayah kita mati, mak kita mati, jangan gaduh kelik. Kalau boleh Imam Syafi'i dan Imam Nawawi kata khatam Al-Quran situ. Jangan gaduh kelik. Bapa, apabila kita khatam Quran, turun majlis rahmat kasih saya Tuhan di kubur ayah kita. Baca di rumah tak boleh kah? Boleh, tapi rahmat turun di rumah kita. Kita nak baca ni khas untuk mak ayah kita. Baca kubur lah. Orang di kubur pun boleh dengar. Majlis rahmat, majlis khatam Quran pun penuh. Ni buat rumah belakang kak. Rahmat di rumah kita lah. Gitu.